dengan sistem 2, pengenalan kepada CPLD. Objektif, pengenalan dengan EPN 240 CPLD dan beberapa cara untuk mereka bentuk output. Peralatan yang diperlukan, EPN 240 board, perintang, dan diode. Gamma resistance, terdiri daripada clock prescaler, BCD counter, BCD decoder, dan maple. Maple adalah dita yang diracau menggunakan 10 BCD kepada 6 LED. Untuk membuat dita maple, kita perlu bina gate sebanyak 4 digit dan 10 input, iaitu Y0 hingga Y9 dan output sebanyak 6 output. Setelah siap, kemudian save sebagai maple.bdf. Set sebagai top level NDT dan compile. Okay, sekarang kita akan mereka bentuk prescaler. Dia akan memperlankan clock daripada 50 MHz pada 1 MHz. Kita file by lock dan masukkan kod seperti yang disediakan. Kemudian, save sebagai prescaler.wi. Set sebagai top level entity dan compile. Kemudian, save prescaler sebagai symbol file. BCD counter. Create BCD counter menggunakan LPN counter. Reka block diagram file yang baru. Kemudian, save sebagai night rider dan set sebagai top level entity. Wujudkan new symbol dialog dan type LPN underscore counter dalam kotak nama. Pada muka surat kedua, klik next. Kemudian pada muka surat ketiga, set lebar queue kepada 4 bit. Kemudian tekan next. Pada muka surat keempat, set counter type kepada modulus dan tukar penggunaan modulus kepada 10. Kemudian klik finish. Pada page 7, klik finish. Seterusnya, letakkan LPN underscore counter kepada schematic editor. Masukkan satu input port dan namakan sebagai G-clock. Kemudian, masukkan output counter dan lebarkan 3 hingga 0. Okay, seterusnya BCD decoder. Dia menggunakan traditional DPL IC. Tambahkan IC A7442 ke dalam schematic diagram LPN counter tadi. Kemudian, masukkan simbol maple. Lebarkan input A7442 sebagai Q0, Q1, Q2, dan Q3. Sambungkan output 7442 dan maple menggunakan diagonal node 2. Kemudian, tambahkan output dan lebarkan sebagai A, B, C, D, E, dan F. Compile file ini. Create waveform file yang baru. Setkan setting clock kepada 40 nanosecond. Compile file ini. Programming the CPLD. Dalam top level schematic diagram, tambahkan prescaler module. Masukkan 6 LED pin untuk output port. Kemudian compile the design.
setting tombol tekan tool, pilih programmer, tekan programmer configure, kemudian tekan start.